Saya nak tanya, macam mana kita nak buat trading plan tu? Maksudnya kita ada kata kita kena buat trading plan ke? Maksudnya macam mana kita nak plankan dia? Faham ke? Okay, trading plan ni penting untuk mana-mana pelabur ataupun trader. Trading plan sangat-sangat penting. Ini adalah satu benda yang kalau you tak buat trading plan, you memang rugilah selalu. You confirm-confirm rugilah. Confirm-confirm rugilah. Sebab tak ada trading plan. Trading plan ni sebenarnya simple. Dia ada beberapa maklumat okay, yang perlu kita ada bila kita nak beli saham. Okay, pertama, selalunya kita tahu lah kita nak beli saham, harga beli memang kita tahu. Kita nak beli pada harga berapa, betul? Harga keluar kita tak ada. Harga keluar yang tak ada tu yang masalah. Okay, bila harga keluar tak ada, kita pun tak tahu bila kita nak ambil untung. Kita pun tak tahu bila kita nak cut loss. Kalau kita punya plan tu tidak mengikut, okay, maksudnya saham tu tak ikut trading plan kita. So maksudnya ada dua harga keluar, okay. Harga beli satu, okay, entry price sepanjangnya, harga masuk. Harga keluar ada dua, okay. Satu target price, iaitu kita punya target lah, kita nak ambil untung tu. Yang keduanya adalah cut loss. Bab cut loss ni yang ramai yang tak sanggup buat. Okay, bab cut loss ni yang ramai yang tak sanggup buat. Sebab dia cakap alamat loss. Tak apalah, tunggulah dulu nanti dia naik. Itu dia panggil teknik harapan. Okay, teknik harapan dia naik. Melainkan you ni investor. Investor lain cerita, you nak beli, you simpan, dia tak ada masalah. Tapi kalau you trader, you kena ikut you punya trading plan tu. You kena ikut you punya trading plan, follow your trading plan. Okay, rule number one, follow your trading plan. Rule number two, follow rule number one. Okay, macam mana cara nak buat dia? Okay, macam mana cara nak buat dia? Okay, cara dia senang je sebenarnya. Okay, kalau kita tengok kat sini, okay, kita akan ada. Okay, ni saya tengok Apple ni kan. Dia pakai counter global ni. Okay, kalau you tengok, yang ni adalah trading plan menggunakan trading view. Okay, trading plan menggunakan trading view. Kita hanya guna macam ni je. Okay, you gunakan carta je lah kan. Okay, so yang ni kita ambil dekat sini. Okay, kedudukan singkat, kedudukan panjang. Okay, alright. So saya saya tunjuk juga ada kedudukan dulu. Okay, saya sekal daya tunjukkan juga nanti. Apa dia tak keluar ni? Oh, boleh ya? Macam tak ada. Pesan yang penting ni sasaran. Saya tunjukkan dia boleh harga. Oh, tu ada mode 1 second pop. Haa, ni. Okay. Alright. Pertama sekali, harga masuk. Harga masuk you ialah you masuk pada harga ni lah. Kan, kalau kita tengok sini. Okay. Harga masuk you ialah $111.49. So, you boleh adjust sini. Okay, so you masuk pada harga RM11. Ini kosong-kosong je. Okay. Ini entry price eh. Okay. Lepas tu, you kena ada harga target price. Okay, you nak ambil you nak jual pada 137. Iaitu pada waktu resistance ni. Mungkin you nak jual bawah sikit daripada resistance. Okay, bawah sikit ke, you letak kat sini ke. Okay. Right. So, iaitu pada harga RM1.29. Ini harga jual. Okay, satu lagi harga stop loss. Okay, cut loss. Kalau cut loss ni, you tengok dekat mana you nak cut loss. Kalau you nak cut loss dekat atas sikit ke, kan, you nak very, very tight cut loss. Okay. Ataupun you nak cut loss yang bawah ni ke. Okay.
So you akan ada tiga harga yang you nak ikut. Okay, cut loss, entry price dan juga target. Okay, tapi target ni boleh jadi target nombor dua, nombor tiga, nombor empat kalau tiba-tiba dia naik lagi dan you belum jual lagi kan. So dia jadi target nombor dua. Okay, target price nombor dua, target price nombor tiga. Okay, so trading plan ini adalah perkara yang penting. Sebab apa? You nak tahu, okay, you punya risk and reward tu. Okay, macam ni lah. Risiko dan ganjaran. Okay, risiko dengan ganjaran you 3.46. Maksudnya you merisikokan 1 tapi ganjaran you 3.46. Okay lah ni. Okay, risiko 1 nampak? Merah ni kecil. Reward you 3. Okay, sebab tu kita kalau kita cari yang risk and reward ni kecil lah risk dia berbanding dengan reward. Reward mesti besar lah supaya kita setiap kali kita masuk tu, kita punya reward, risk tu kecil. Okay. So kalau kita cut loss pun, kita rugi kecil. Okay, tapi kita punya untung besar. Okay. Alright, risk and reward ni. Dan lagi satu ialah quantity. Berapa yang you kena beli. Macam ni dia cakap quantity you kena beli 1031 unit. Ha, inilah penting. Quantity ni sebenarnya adalah money management. Pengurusan duit dalam membeli saham. Alright, so itu adalah sedikit asas saya tentang trading plan. Yang ini penting . Penting, you kena belajar, masterkan ya sebelum you masuk saham. Ada soalan lain? Ada. Kalau tak ada soalan, kita berhenti untuk breakfast sebelum kita masuk kelas. Sebelum kelas yang ni lecture. So faham ke tak tadi? Faham ke? Macam faham, macam tak faham, faham ke tak faham pun kita tak tahu. Dia kena buat praktis . Kena praktis dan juga kena dalam 2 tahun ni you cuba praktis saja. Okey, tak payah trade pun tak apa. Okay. Bukan nak kena kaya cepat pun. You tak boleh kaya cepat, you kaya lambat-lambatlah, sikit-sikit kan. So macam tu lah. Kalau nak kaya cepat tu yang jadi rugi cepat tu.